Assalamualaikum. Saya Arifin Cik Nas. Digelar kenang pendek mana ikan keli Pok Ping. Mana di tubuh kedai ambo ni dulu lorong tua. Dan juga so lagi digelar ke pokok mana pokok bulu. Ikan keli pokok bulu. Mana lah ni dibahasa ke mana ikan keli Pok Ping lah ni. Terletaknya elok belakang bangunan SPJ. Menu mana istimewa ke Ambon ni hok mana sebenarnya ikan keli bersambar. Mana ikan keli bersama ikan keli goreng pada hak sambar tu hok mana hok biasa tu nah. Hok tu kat ikan keli Pok Ping tu. Waktu mana hok lagi-lagi tu contoh kita tu supaya ikan goreng bersambar. Ikan goreng sumak. Itulah mayo mana tu patu ayam goreng mana dan lagi support pelepung. Pelepung ni selalunya lagu tu lah. Mana pelepung abah ni kalau kira garing mana tu buat kerja tu. Mana dengan rangupnya dan juga sebagainya tu. Dia makan sekali dengan ikan keli lah. Buka abah start mana kalau hok boleh makan biasanya orang mari tu 7.45 tu boleh makan dah. Hingga sampai ke kita tengoklah kadang-kadang tu pukul 4.30 biasa. Saya mari kedai ikan keli Pok Ping ni, makanan dia pun menarik selain daripada menu killer menu dia lah. Ikan keli bersambar, kita ada ayam goreng, lepung dan semua sekali lah. Alhamdulillah, makanan yang ni semua sedap berlaku lah. Servis yang dia kena pun terbaik lah. Saya harap gerai Pok Ping, ikan keli Pok Ping ni boleh dikomersialkan lagi lah. Maknanya diperbesarkan lagi.